Thank you, dokter. Thank you, nurse. Thank you, nurse. Jaga adik di hospital. Bye. Love you. Hari ni adik dah boleh discharge daripada hospital sebab daripada efek minum sanitizer. Adik nak balik rumah tak? Nak. Best tak duduk hospital. Hi guys, assalamualaikum. So korang dah nampak video lakonan semula daripada kami. Actually, it's a disaster, to be honest. Daripada kecuaian kami telah menyebabkan anak kami yang terkena. So, actually sebenarnya kami buat video ni bukan untuk apa, tapi untuk bagi apa ni, nak cakap sebagai tauladan kepada orang lain. Sebab musim COVID ni guys takkan berakhir dalam masa setahun dua ni. Mungkin akan lama. Dan sanitizer tu memang amat-amat penting bagi macam, sebab macam kecil kita orang ni, kita orang selalu jumpa orang, pergi site inspection. So sanitizer tu memang perlu sangat. So masa yang hari kejadian tu, actually saya sakit kepala sebab hari tu saya pergi inspection outstation. So saya boleh terlupa, saya letak dekat meja makan. So bila lepas isyak dalam pukul 8 lebih, macam tu lah. Dalam pukul 8 lebih macam tu, sebab budak-budak ni dia ada rasa ingin tahu tu tinggi. So dia akan apa ni, dia tengok buat benda tu, dia rasa dia semua nak masuk pukul. Itu memang silap kita orang.
So dalam masa lebih kurang 2 malam jugalah anak saya ni warded. So memang agak menakutkan. Nasib baik dia just muntah-muntah sebab dia minum maybe dalam sikit sangat. Tapi efek dia tu agak kuat jugalah sebab lepas tak lama dia minum tu dia muntah-muntah tak berhenti. So kita orang pergi dekat HSI and then doktor refer kepada pusat racun negara. Dia punya side effect apa semua. Then alhamdulillah ini anak kita orang dah sembuh. Syukur sangat-sangat. Tak ada yang serius. So saya harap untuk parent-parent yang kat luar tu jangan jadi macam saya, macam isteri. Kita orang careless sangat. Kita orang kalau boleh nak putar balik, kita orang akan pastikan benda ni tak jadi. Itu je. So kalau benda ni jadi kat korang, benda yang paling penting, terus ke hospital. Jangan tunggu. And then bawa sampel sanitizer tu sebab doktor akan tengok ingredient dalam tu untuk refer kepada pusat racun negara. So guys, saya doakan supaya COVID ni cepat habis. Takkan ada lagi orang yang kena macam mana yang kami kena. Sanitizer ni memang helpful. Senang, kita tak payah susah nak basuh tangan. Cuma pengendalian dia tu kena betul-betul. Bukan je sanitizer, tapi Clorox whatsoever pun kena juga kita simpan dah pada tempat yang betul-betul diorang ni tak boleh nak capai. Betul tak saya? Betul. Kita pun tak expect yang anak kita boleh ambil sanitizer tu untuk minum. Sebab macam kita dah ajar dia kan, sanitizer tu untuk letak dekat tangan. Tapi macam hari tu macam memang tak expect pun benda tu boleh jadi macam tu. Jadi kita nak bagi peringatan juga kepada parents kat luar sana, sanitizer tu simpan dekat tempat yang tinggi, letak tempat yang elok. Dan dia memang kena jauh daripada kanak-kanak. Walaupun dah 3 tahun lebih macam ni, kita tak sangka dia nak ambil botol tu untuk minum sanitizer tu. Sebab sifat ingin tahu diorang tu tinggi. And then sebelum ni sebenarnya kami letak sanitizer atau apa-apa ubat di atas almari. Cuma hari tu je memang saya sakit kepala lepas daripada balik outstation. So saya boleh terlupa benda tu. Jadi buat korang-korang semua, saya tahu kebanyakannya ada ramai yang ada anak kecil macam saya ni, macam kita orang ni. Korang share video ni biar semua orang aware pasal benda ni. Sebab sanitizer sekarang ni is part of our life. Memang kita akan sentiasa guna. Bukan sebulan dua, mungkin lama. Okay guys, so pastikan ikut SOP, menjarakan sosial dan jaga keselamatan. Okay guys, bye.